sampai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang jemaah yang saya hormati dan saya kasihi, Iqra kitabaka. Bacalah kitab anda. Kafa binafsikal yauma alaika hasiba. Surah yang ke-17 ayat ke-9. Di rumah apalkan dan simpan rohnya dalam hati kita, dan sediakan catatan kalam kita, kertas kita untuk belajar dengan berkesan, saudara. Kerana kita tak mampu nak mengingat, apatah lagi di ujung-ujung usia ni. Sebab itu wajib mencatat. Dan alat untuk bercatat ialah kalam dan kertas. Nun wal qalami wa ma yasturun. Ma anta binikmati rabbika bimajnun. Keluarkan kalam dan kertas buat catatan. Catat 2.177. Lihat Quran kita. Saya tak dapat nak tunjukkan dalam atas skrin kerana komputer saya rosak, saudara, tak sempat baik nari. Tapi yang lebih penting anda tatap renung Quran kita. Surah yang kedua ayat 177. Baca, pahami, hafalkan, simpan dalam hati, amalkan dan sebarkan. Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghrib walakinnal birra man amana billahi wal yaumil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa atal mala ala hubbihi zawil kurba wal yatama wal masakin wa ibnas sabil wasailin wa fir riqab wa aqamas salata wa ataz zakata wal mufuna bi ahdihim idza ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hinal ba' ulaika alladzina sadaku ulaika humul muttaqun. Surah yang kedua ayat 177. Underline perkataan laisa al-birra. Underline perkataan al-birra. Surah yang kedua ayat 177. Underline al-birra. Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghrib. Tak adalah apa-apa faedah walaupun kamu menghadapkan muka kamu ke kiblat ke, dengan tujuan sembahyang ke, ataupun tawaf ke, ataupun tawidak ke, tak ada gunanya. Laisal birra tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghrib walakinnal birra man amana. Underline amana. Barulah ada makna, barulah ada faedah, barulah ada matlamat. Bila kita buat sesuatu, sama ada menghadap kiblat ke, ada faedah bila kita mula beriman. Jadi iman menjadi asas, saudara. Apalagi tak akan gunanya. So itu disebutkan 5 daripada 6 rukun iman. Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghrib
walakin man amana billahi wal yaumil akhir. 2, wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Tak ada gunanya kita menghadap kiblat, sembahyang ke, tawaf ke, kecuali kita jadi orang yang beriman. Jadi datang kemari pun ada maknanya kalau kita mula dengan beriman. Sembahyang kita pun kena iman, pakaian kita pun kena iman, makan minum pun kena iman, salat puasa pun kena iman. Apa nasnya? Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghrib walakinal birra man amana billah wal yaumil. Dan disebutkan sekali perkara yang terpenting, 6 perkara daripada rukun iman. Situ sebut 5, iaitu billahi wal yaumil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Apa lagi yang tak guna? Atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin wabnas sabil. Kita beri harta kita pada orang yang berhak menerima pun tak ada guna kalau tidak itu kerana iman kita. Sailin kita beri pada pengemis pun tak ada gunanya kalau kita tidak buat atas dasar iman kita. Wa fir riqab, dan kita bantu orang yang tak bebaskan daripada perhambaan antara, itu pun tak ada gunanya kalau kita tak buat atas dasar iman kita. Apa lagi? Wa aqamas salata, salat pun tak akan dapat faedah kalau kita buat tidak kerana iman kita. Wa ataz zakata, dan beri zakat pun tak ada faedah kalau tidak kerana iman kita. Wasailin wa fiqat, sampai akhirnya. Yang penting, yang pertama apa? Kena beri iman. Kerana iman itu perkara penting, maka minta doa untuk iman saudara. Doa untuk iman. Perbuatannya dipanggil amanah. Fi'il madinya, mudhari'nya yu'minu. Amanah yu'minu. Iman, saudara. Doa kerana iman itu perkara yang terpenting. Sebab itu kita wajib berdoa dulu. Lepas itu kita laksanakan dia punya tuntutannya. Maka doa untuk iman adalah surah yang ke-49 ayat 7. Kerana iman itu terpenting, pelajari dia, yakini dia, dan mulakan dengan doa kita. Doanya kita padankan dari surah 49, surah Al-Hujurat ayat yang ke-9. Surah 47 ayat 9. Surah 47 ayat 9. Surah Al-Hujurat ayat 9. Ayat 9 dalam bentuk statement. I'lamu anna fikum Rasulullah walau yuti'ukum fi kasirin minal amri la'anittum walakinnallaha habbaba ilaikumul iman wa zayyinhu fi qulubina wa karih ilaikal kufra wal fusuka wal isyan wa ja'alna min ulaika humur rasyidun. Itu dalam bentuk statement saudara. Maka gubah dalam bentuk untuk menjadi doa. Dan saya dah sebut dulu untuk berdoa. Apa dia panduannya? Untuk berdoa mulakan seru dia sana 40.6. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah pesankan pada kita, serulah aku
Ud'uni. Itu baru satu kriteria untuk berdoa. Pertama, serulah daku, iaitu Allah. Dan yang kedua, penuhi. Ada pada surah yang ke-7 ayat 180. Ayatnya berbunyi, walillahil asma'ul husna fad'uhu biha wa zaril ladzina yulhiduna fi asma'ih sayujzauna bima kanu yaksibun. Kerana iman itu perkara yang terpenting. Yang pertama, wajib pelajari dan mulakan dengan doa kita. Doa kita ada pada surah yang ke-47 ayat 9. Wa'lamu anna fikum Rasulullah walau yuti'ukum fi kasirin minal amri la'anitum walakinna habbaba ilaikumul iman wa zayyinahu fi qulubikum wa karaha ilaikum kufran ulaika humur rasyidun. Itu statement saudara, maka gubahkan dia untuk jadi doa. Doanya mula dengan 40.60. wa qala rabbukum ud'uni, maka serulah Allah dengan 3 cara, iaitu Allahumma rabbana ilahana, barulah kita gubah sambung dengan Allahumma habib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilaikal kufra wal fusuka wal isyan ulaika humur rasyidun. Mulakan doa dengan menyeru dia, ikuti dengan minta. Pad'uhu biha, suruh dia Allahumma rabbana ilahana, minta dari nama-namanya 99. Kalau anda tidak bersyukur, gabungkan Allahumma rabbana ilahana, sebut nama dia, ya asyakur auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah. Kita tasawuf, kita memenuhi tuntutan yang ada pada surah 40 ayat 60 dan surah 7 ayat 180. Apalagi yang kita nak minta? Belajar, nak minta ilmu, maka serulah daku, serulah Allah, Allahumma rabbana ilahana ya alimul ghaibi wa syahadah alimni minhu ma jahiltu. Apalagi yang anda nak minta rahmat, seru nama dia Allahumma ilahana rabbana ya ar-rahman ya rahim irhamni bil Quran. Apalagi anda sabar, tujukan namanya yang sabur, maka gubah Allahumma rabbana ilahana ya as-sabur fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Apalagi yang nak minta nak minta rezeki, tujukan namanya Ar-Razzaq, gubah Allahumma rabbana ilahana ya Ar-Razzaq urni min haitsu la yahtasib. Kerana iman itu penting, maka gubah doa. Iman dia saja yang boleh dipercayai, Allah saja yang dipanggil mukminun. Al-Mu'minu ada pada surah yang ke-59 ayat 22. Lihat surah 59 ayat 52. Dalam jajaran nama-namanya yang sebanyak 12 ada kat situ. Cari lagi, genapkan 99, saudara. Kelamanya yang ketiga, yang pertama, wallahu allazi la ilaha illahu alimul ghaibi wasyahada ar-rahman ar-rahim al-malik al-qudus as-salam al-mu'minu.
Dia satu namanya Al-Mu'minu, yang ketujuh Al-Muhaiminu, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutabbir, Al-Khali, Al-Bari, Al-Musawwir, Al-Aziz, Al-Hakam, Al-Adlu, Al-Latif, Al-Mu'iz, Al-Muzil, sampailah Hadi, Al-Badi, Al-Baqi, Al-Warisu, Ar-Rashid, As-Sabur. Lama sudah saya pesankan pada anda supaya apal namanya. Janjinya siapa yang menghafal nama-namanya, maka tempatnya syurga. Innalillahi tis'a wa tis'ina isma wa man ahsaha dahalal jannah. Siapa yang menghafal nama-namanya dan mengimani dia dan minta apa jua yang kita minta daripada nama-namanya, maka tempatnya kat syurga tu. So apalkan, patutnya dah usia begini dah lama menghafalnya saudara. Kami syukur kerana mengambil masa 3 hari saja untuk menghafal 99 tungkuh lumus. Tapi kami rasakan kalau kamu sangat rakit-rakit dahulu kat dunia, kamu akan senang kemudian. Rakit-rakitlah dahulu. Oleh itu kita wajib berakit-rakit kat dunia, wajib bersakit-sakit kat dunia. Berapa lama saudara kat dunia kena sakit-sakit? Antara 60 hingga 70 tahun. A'maru ummati ma baina sitina sab'ina sanatan. Umur umatku ialah antara 60 hingga 70 tahun. Maknanya umur umat Muhammad kita ni pasti mati bila berada antara 60 hingga 70 tahun saudara. Majoriti Muhammad mati pada usia antara 60 hingga 70 tahun. Minoriti sebelum 60 dan minoriti selepas 70. Kenapa diberi setakat antara 60 dengan 70 tahun saudara? Nabi Adam dan umatnya diberi ribuan tahun. Nabi Nuh diberi 950 tahun. Nabi Musa diberi 400 tahun. Nabi Isa 200 tahun. Tapi umat Muhammad diberi berapa tadi? Antara 60 hingga 70. Untuk apa? Kenapa? Untuk seronok ke? Melancong sana ke? Melancong mari ke? Diberi masa yang mencukupi, iaitu antara 60 hingga 70 tahun, supaya kamu ada kesempatan untuk menyimpan roh Quran yang banyak, antara 6 hingga 7,000. Quran itu nyawa saudara. Wa kadzalika auhayna ilaika ruhan min amrina ma kunta tadri. Lihat surah 42 ayat 52, catat dulu. Ya, surah 42 ayat 52, Quran itu nyawa. Jadi diberi masa antara 60 hingga 70 tahun supaya kita gunakan untuk meraih dan menyimpan roh Quran dalam hati kita. Tanya diri kita pada waktu ini, pada umur 65 tahun, 60, dah hafal ke nama maksudnya? Dah berapa daripada 6 hingga 7,000, berapa dah hafal? Kalau anda tak, dah bukan masanya untuk menungkat dagu ke, untuk santai-santai, kena serius. Bila kita telah gunakan 65 tahun, maknanya kita hanya ada 5 tahun lagi. 5 tahun itu cukup tak untuk menghafal 99, dan 5 itu cukup untuk menghafal 6236? Kawan kita tak sudi dengar, tak sudi nak belajar saudara. Beritahu pada mereka. Dan bila sampai 60, majoriti umat Muhammad mesti berada antara 60 hingga 70 tahun. Minoriti sebelum mati sebelum 60, dan minoriti mati selepas 70, 60 hingga 70 tahun. Nah, bunyi itu kerana untuk menghafal, memahami, menyimpan roh Quran yang sebanyak apa tadi? 6,236, ataupun antara 6 hingga 7,000. Tanyakan diri anda, ikhlas beritahu Allah berapa dah ada.
Dia itu Quran itu nyawa, saudara. Ada hidup, ada nyawa Quran, maka hidup kita dipanggil mayitun. Mayitun maknanya bangkai yang ada nyawa. Kalau ada nyawa saja, nyawa yang ada pada semua badan itu ada pada surah 17 ayat 85. Wa yas'alunaka 'anir ruh. Qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Umat Muhammad hanya diberi antara 60 hingga 70 tahun umur untuk hidup. Dan untuk hidup dengan umur itu saja, hidup dipanggil maita, bangkai bernyawa, dan matinya dipanggil mendiang, dan kuburnya mula menjadi kawah neraka. Nanti selepas kiamat mereka akan diusir ke neraka. Wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futihat abwabuha. 39-71 sampai kat pekarangan neraka. Orang yang tak beriman, yang hanya ada nyawa yang pertama itu pun dah habis, maka tak sampai pintu neraka, mereka dihardik. Alam ya'tikum rusulun minkum, tidakkah rasul-rasul datang silih berganti pada kamu beritahu peristiwa ini? Wa yatlunakum ayati rabbikum, rasul-rasul pun datang pada kamu beritahu, bacakan ayat ini. Kita tak sempat jumpa rasul, tapi bertuah dapat berjumpa dengan waris-warisnya. Waris rasul pun datang jumpa anda, jumpa sesiapa pun, mereka ingatkan pertemuan ini. Wa yunzirunakum liqa'a yaumikum hadza, maka tak ada lain, mereka masuk ke neraka. Dah sampai kat neraka barulah minta, Rabbana Allahumma ahrijna na'mal salih, keluarkan aku dari neraka untuk aku dengar Quran, baca Quran, apa Quran. Tapi mana dah boleh, saudara. Itu baru kat neraka. Kat kubur pun ada. Kat kubur pun minta doa, ya Allah, Allahumma Rabbana wasmi'na wa besarna farja'na, dengarlah rintihan, dengarlah rajuanku, keluarkan aku daripada kubur. Makna boleh keluar dari kubur? Sebabnya kubur kita telah pun ditimbus oleh anak kita, isteri kita, suami kita, kawan-kawan kita, rapat-rapat. Dah timbus terus sehingga tak ada ruang untuk bulan bintang cahaya masuk. Kalau bulan bintang tak masuk, tak cahaya, kerana kubur kita dah timbus, apa jadi kubur kita? Apa jadi kubur kita, saudara? Zulum gelap gelita. Sebab itu bila kita ada Quran bawa Quran, maka kita telah buat nur. Quran itu nur. Hanya nur saja yang boleh menerangkan hati kita, minda kita punya. Dan dengan nur itu saja yang boleh menerangkan kubur kita, diterangi kita perjalanan kita ke syurga sana. Sebab akan satu ayat sana, surah yang ketiga, surah 24 ayat 35. Allahu nurus samawati wal ard, masalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al misbahu fi zujajah, sampai akhirnya. Maka Allah turunkan Quran untuk hidayah, Allah turunkan Qurannya juga untuk nur. Quran itu nur, saudara. Sana surah yang keempat ayat 174. Ya ayuhan nas qad ja'akum burhanun mir rabbikum wa anzalna ilaikum nuran mubina. Quran turunkan sebagai petunjuk, merupakan nama kedua untuk layak menjadi almarhum mati kita atau almarhumah mati kita. Kalau ada nyawa satu saja habis, mati kita dipanggil mendiang. Anda tak ada pilihan, saudara. Wajib ada nyawa kedua dipanggil almarhum atau rahamni bil Quran. Di Quran itu selain dia nyawa kehidupan, maka dia pun juga dipanggil nurun. Dan nur sajalah yang boleh menerangi kubur kita, kerana bulan, bintang, matahari, TNB pun tak masuk dalam kubur kita, kerana kubur kita dirapat habis-habis. Bos,
Maka kita perlu pada nur, iaitu nur Allah. Itu pun kena iman dengan Allah. Apakah nama-namanya? Dia An-Nur, Al-Hadi, Al-Badi, Al-Baqi, Al-Warisu, Ar-Rashidu, As-Sabur. Dia saja namanya An-Nur, dia punya nur. Nurnya saja boleh menerangi kubur kita, menerangi minda kita, menerangi mata kita. Hari ini ramai mata orang yang rabun ke, buta ke, kerana matanya tak dapat nur Allah, saudara. Hanya dapat bulan bintang, itu pun siang saja, malam dah tak dapat bulan bintang. Jadi kami pesankan pada saudara yang masih lagi ada untuk dapat mata kita nur. Allahumma ja'al fi basarina nura. Ya Allah, berikan sikit nurmu pada mata kami, supaya kami larat rabun, rabat buta. Kami bersyukur pada usia 77 tahun, terang lagi penglihatan kami. Sehingga kami nampak apa yang simpan pada hati anda, apa yang sedang anda fikirkan kami nak. Dengan cara duduk pun kami tahu berapa nur Allah ada. Nah, yang penting nur Allah itu menerangi kehidupan kita, ke mana kita nak bawa rumah tangga kita ni, ke mana kita nak bawa kita ini, ke mana kita nak bawa akhirnya jumpa Allah ini. Semuanya mesti ada nur. Allahu nurus samawati wal ard. Automatik siapa yang ada Al-Quran dalam hatinya, jumlahnya sebanyak 6236, automatik dapat nur, dan kuburnya mula menjadi taman syurga mengiringi tempat tinggal kita. Dan surga, taman kubur kita mula ada nurnya, saudara. Sebut saja nur, anda wajib berdoa. Doa untuk dapat nur sana surah yang ke-66 ayat 8. Dan bukan mudah dapat nurnya kalau tidak dengan istighfar dan taubat. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha asa rabbukum ayyukaffira ankum sayyiatikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtihal anhar yauma la yuhzillahu nabiyya walladzina amanu ma'ah nuruhun min baini aydihim wa bi imanihim yaqulun. Doanya, Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Jom saudara, amalkan Quran, bawa dalam hati kita, dan percaya kita makin hari makin dapat nurnya. Dan nurnya itu saja yang menerangi minda kita, hati kita, penglihatan kita, telinga kita, dan akan menerangi kubur kita. Kerana kat kubur ada cahaya, bulan bintang tak masuk, saudara. Dan wajib usaha dari sekarang untuk jadi supaya mati bergelar Allahumma rahamna bil Quran. Matinya dipanggil almarhum ataupun almarhumah. Tak ada gunanya segala kebaikan yang kita buat, sama ada dengan menghadap kiblat ke, kalau tidak beriman. Tak ada gunanya kita tunaikan zakat ke, sembahyang ke, kalau tidak beriman. Maka iman itu paling penting, saudara. Oleh kerana iman itu penting, maka doanya ada 3 paling tidak. Allahumma ahyina bil iman. Allahumma ahyina, bukan umma ahyaina. Imam kata baca ahyana itu fi'il madi, saudara. Betul kan? Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wa syurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Kalau yang pertama tidak dah hafal lagi baik. Allahumma habib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karih ilaikal kufra wal fusuka wal isyan wa ja'alna minar rasyidin. Yang ketiga, surah yang ketiga ayat 53, doa untuk iman. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na rasula waktubna ma'asyahidin. Itu dia at least 3 doa, saudara.
Doa lain sana ada pada surah yang ketiga ayat 193. Rabbana innana sami'na munadiya yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Saudara, gunakan saki-baki yang ada untuk memburu apa itu iman, saudara. Wajib gunakan tazkirah, itu wajib. Agensi mesti macam masjid surah mesti ada tazkirah. Fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. So, siapa yang berada pada industri ini, dia wajib bertazkirah. Dan kalau anda tak boleh beri, anda organize, tak boleh beri, minta orang yang boleh beri sampaikan tazkirah. Tazkirah apa? Daripada Quran, wa innahu la zikrul laka wa liqaumika fasawfa tus'alun. Di rumah nanti baca surah tazkirah, itu wajib. Sana surah yang ke 51 ayat 56 campur dengan 43 ayat 44. Fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'min. Ada wajib bertazkirah. Tuan kuasa masjid mesti adakan program untuk tazkirah, wajib. Jadi anda pada berada di bertanggungjawab itu. Besok akan datang dah tak ada, itu dah pilihan. Dan tazkirah mesti dengan Quran. Wa innahu la zikrul laka wa liqaumika fasawfa tus'alun. Tazkirah mesti dengan Quran, bukan dengan kitab-kitab. Masa dah tinggal sikit, masih lagi nak baca kitab Hikam ke, Mata Badrin ke, baca, settlekan Quran dulu 6236 saja, baru baca kitab-kitab. Wa innahu la zikrul laka Muhammad, Quran itu peringatan pada engkau dan kaum kamu. Maka wajib bertazkirah. Ada dua perkataan saudara yang sama dengan al-birra. Yang sama dengan al-birra, satu dipanggil al-khair, satu lagi dipanggil dengan al-hasanah. Ada tiga perkataan, maknanya kebaikan. Satu al-khair, al-birra, kedua al-khaira, keempat hasanah. Semuanya bermaknanya kebaikan. Tak adalah kebaikan itu walaupun kamu adab ke kiblat kecuali telah kamu beriman. Maka 6 rukun iman mesti kuasai. 6 rukun iman ada pada surah yang kedua ayat 177, ada surah yang keempat ayat 136, dan ada surah yang ke-9 ayat 51. Anda kena mencatat, Syekh. Anda bukan ingat sangat. Tak belagak macam ingat sangat. Entah buang masa, buang umur kita. Maka 6 rukun iman. Pertama, aminu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir qada'uhu khairu. Ada 6 rukun iman. Pelajari dulu, barulah ada kebaikan kita, duduk kita, dengar kita ada kebaikan kalau kita mula beriman. Apa doa iman tadi? Allahumma ahyina bil iman, Allahumma habib ilainal iman, Allahumma amanna bima anzalta wattaba'na rasula waktubna ma'asyahidin. Al-birra, saudara, kebaikan. Kebaikan yang satu balas satu, itu al-khairah. Yang kedua, kebaikan juga, hasanah kebaikan juga, tapi hasanah satu balas 10. Khairah satu balas satu, tapi hasanah satu balas 10. Mula-mula ganda 10, satu ganda dengan 7, ganda dengan 100. Sana ada surah yang ke-6 ayat 160. Wa man jaa bil hasanati falahu asyru amsalihha. Satu hasanah kali 10. Dah kali 10 kali pula dengan 7 dan 100. Sana surah yang kedua ayat 261. Ayatnya berbunyi,
walladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habatin anbatat sab'a alladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habah. Hasanah saudara ialah satu kebaikan kali 10 kali dengan 7 kali 100. Wa man jaa bil hasanati falahu asyru amsalihha. Tak cukup dengan 10 kali 10 kali dengan 7. Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah kamasali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habah. Itu dia al-khaira. Al-bira satu balas satu. Tapi hasanah dibalas mula balas 10 kali 10 kali 7 kali 100. Sebab itu selalu minta. Kena minta. Rabbana atina fid dunya hasanah. Hasanah sama dengan albira. Sekadarkan albira mula-mula kali 10 kali 7 dan kali 100. Tapi albira satu saja. Anda selalu mengucapkan itu, tapi kosong daripada ingatan kita, saudara. Kosong nilai-nilainya. Itu dia. Tetapi haira ini banyak tumpu pada umat, pada seseorangan. Haira tuju kebaik umat. Maka datang ayatnya sana surah yang ketiga ayat 110. Ayatnya berbunyi kuntum khaira. Kuntum khaira ummatin uhrijat linnas. Kamu menjadi umat yang terbaik. Terbaik itu, baik itu kadang-kadang dipanggil albira, kadang-kadang dipanggil hasanah, kadang-kadang tapi berbeza. Albira satu balas satu, hasanah satu balas 10 kali 10 kali 7 kali dengan 100. Tapi untuk al-haira, haira baik dengan syarat kita menguasai Quran. Kuntum khaira ummatin uhrijat linnas. Kamu akan menjadi umat yang terbaik bila kamu telah memiliki nur Quran ataupun cahaya Quran ataupun roh Quran 636 seperti Muhammad menyimpan 6236. Kan saja beliau pun mengajarkan, menyampaikan, dan beliau rasul-rasul lain termasuk beliau itu pejuang pada keamanan, saudara. Muhammad pejuang pada keimanan. Sebab itu apakan satu ayat amanar rasulu bima unzila ilaihi rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusul. Akhirnya apa perbuatan yang kita buat takkan ada dia punya manfaatnya kecuali kita beriman. Oleh itu, jadilah kita orang yang beriman. Beriman hanya diberi daripada namanya yang dipanggil Al-Mu'minu. Allahumma Rabbana ilahana ya Al-Mu'minu hayyina bil iman wa amitna bil iman wa syurna bil iman wa adhilnal jannata ma'al iman. Saya sambung 10 minit lagi, saudara. Kebaikan pertama orang beriman adalah jadikan aman. Yang beriman dia dapat keamanan. Iman aman. Siapa tak beriman mati orang kafir ketakkan aman. Orang yang beriman aman. Misalnya surah yang ke-6 ayat 1, surah yang ke-6 ayat 82. Alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulmin ulaika lahumul amanu wa hum muhtadun. Allah berjanji pada orang-orang dia dapat aman daripada sentuhan api neraka, aman daripada kaca-kaca, daripada musuh-musuh, daripada syaitan ke, aman daripada nafsu kita, aman daripada selera kita, aman daripada syahwat kita. Kita akan rasa aman, saudara, kalau kita tidak beriman. Iman menjadi keamanan. Orang kafir selama-lamanya tak ada keamanan. Anda nampak saja mereka tenang
ramai tapi dalam kepalanya berkontak. Masih lagi, apa Tuhan aku, patung ke, dia ke? Iman hanya ada pada orang yang beriman ke? Yo, iman ni kita, alangkah baiknya kalau kita aman, sembahyang aman, rumah tangga kita aman. Hari ini banyak berlaku berbagai gejala kat rumah kita. Mungkin yang beriman hanya isteri, yang suaminya tak beriman, main kayu tiga sana, terletak kat iman saja. Hari ini kerana mak bapak tak beriman, anak-anak yang kecil-kecil dibunuh. Dan wajib letakkan, kalau anda ada keamanan, anda wajib kena jadi orang yang beriman dengan 6 rukun iman. Billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil qada'uhu khairuhu. Akan saya pinjakan akan datang insyaAllah. Itu pada individu yang beriman, beri keamanan. Tapi pada kampung, pada taman, pada negeri akan dapat, selain dapat keamanan, dia dapat Allah turunkan rezekinya daripada langit dan keluarkan daripada bumi. Misalnya surah yang ke-7 surah Al-A'raf ayat yang ke Allahumma zakirni minhuma nasitu wa alimni minhuma jahiltu. Orang yang beriman Allah janjikan keamanan, dan pada qaryah, pada tempat, pada negara Allah janjikan bahawa rezekinya akan turun sama ada dari langit ataupun bumi, ataupun keluar daripada bumi, saudara. Itulah sebut pada surah yang ke Allahumma zakirna minhuma nasina wa alimna minhuma jahilna. Surah yang ke-7 ayat yang ke-96, 7.96. Allah janji pada orang yang beriman, cara individu dia dapat keamanan. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulmin ulaika lahumul amanu wa hum muhtadun. Itu janji pada perseorangan, siapa yang beriman dia aman, aman rumah tangganya, aman kuburnya, aman syurganya. Dan untuk ramai, sama ada pada qaryah ke, taman ke, mukim ke, Allah bukan saja Allah beri keamanan, Allah keluarkan rezekinya, turunkan rezeki dari langit pada bumi. Allah sebut Lau anna ahlal qura amanu wattaqau lapatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Siapa yang beriman, makalah turunkan rezekinya daripada langit dan keluarkan pada bumi, saudara. Tak sangka-sangka daripada buminya hasilnya banyak, ada minyak, ada gasnya, itu diberi pada orang yang beriman, saudara. Dan daripada langitnya turun, punca untuk rezeki ialah air hujan, nak turunkan air hujan. Itu janji yang kedua pada orang yang pada negara, pada mukim, pada qaryah, perseorangan, siapa beriman dia aman. Dan pada tempat tinggal kita, mukim kita, saya dapat mana berkat daripada turun yang langit daripada bumi. Itu janji kat dunia. Dan janji kat alam barzah, kubur kita, siapa yang beriman dia aman daripada neraka dan ada keberkatan, dan dia selamat daripada dan kuburnya akanlah jadikan tempat tinggal. Untuk perseorangan Allah janjikan iman aman. Untuk negara, mukim, kampung dapat aman, dapat berkat daripada turun langit dan ke bumi. Dan nanti kita akan pergi ke alam barzah, alam yang niris kita, alam barzah saya. Mungkin besok atau lusa. Kat sana besok Allah berikan orang beriman itu tempat tinggal. Tempat tinggal dipanggil maskan. Lihat surah yang ke-7 ayat yang surah 9 ayat 24. Orang yang beriman secara individu Allah berikan keamanan dalam kampungnya, dalam negaranya, turun rezeki daripada langit dan keluar pada bumi. Dan bila dia mati di alam barzah, maka orang yang beriman
Allah berikan tempat tinggal. Lihat surah yang ke-9 ayat 24. Kul in kana aba'ukum, 9 surah At-Taubah ayat yang ke 24 ke? Tengok 24. Betul 4. Kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ihwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun tahsyawna kasadaha wa masakina tardaunaha. Orang yang beriman, saudara, kat dunia dia dapat mendiami rumah yang selesa. Tardaunaha, rumah jadi pilihannya, rumah yang dipilih. Tentulah kat dunia kita nak dapat rumah pilihan kena banyak duit. Kalau tak ada duit, kita hanya mampu pondok saja. Pondok dipanggil marjak. Nanti rumah kita sebagai pondok pun ada dalam kubur. Rumah kita sebagai semidi pun ada dalam kubur. Rumah sebagai banglo pun ada. Istana pun ada. Bergantung pada berapa banyak Al-Quran simpan pada hati anda. Itu dia maskan tempat tinggal kat dunia, saudara. Dan tempat tinggal kat akhirat mula daripada neraka, mula daripada kubur, ada pada surah 9 ayat 72. Lihat Quran kita, catat dulu. 9:72. 9 masih lagi surah At-Taubah ayat yang ke-72. Itu tempat tinggal kita sejak daripada kubur sampailah ke syurga. Nampak? Wa'adallahul mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha wa masakina tayyibatan fi jannati adnin. Itu dia tempat tinggal sejak daripada kubur dan syurga. Allah berjanji pada orang yang beriman, kalau cara individu dia dapat keamanan untuk kumpulan dalam karyah ke, taman ke, negeri ke, dia dapat, selain dapat keamanan, dia dapat rezeki turun daripada langit dan keluar bumi. Dan orang yang iman juga janjinya bila berada di alam akhirat, mula alam kubur, alam barzakh, dia dapat tempat tinggal. Tempat tinggal kat kubur, kat dunia, kat dia bergantung pada berapa banyak duit yang kita ada. Dan tempat tinggal dalam kubur pun bergantung pada berapa banyak roh Quran anda bawa untuk jumpa Allah. Kalau dia sikit saja dapat pondok, banyak sikit nanti dapat semidi, dapat banyak lagi dapat rumah sebuah. Akhirnya banyak sekali sampai 1%, 6, 2, 3, 6 baru dapat rumah yang bentuk istana, saudara. Rasul-rasul takkan dapat pondok, takkan dapat semedi, kerana Rasul menyimpan 6, 2, 3, 6. Itu janji Allah takkan berubah. Kita orang biasa tak mungkin 100%. Yang 100%, 6, 2, 3, 6 roh Quran, roh Zabur, Taurat, Injil dan Zabur. Itu 1%. Nabi-nabi saja dapat 1%. Rumahnya istana. Tak insya'a ja'ala zalika jannatin tajri min tahtihal anhar wa yaj'al laka qusur. Surah 25 ayat 10. Dan kalau nak dapat rumah sebuah, saudara, mesti antara mesti mengambil 6,000, mengambil 5,000 baru dapat rumah sebuah. Rumah sebuah itu dipanggil baitan. Asyah menghafal Taurat sampai 3/4, maka beliau dapat baitan. Surah yang ke Daraballahu masalan lil ladzina amanu imra'ata fir'aun is qalat rabbi li indaka baitan fil jannah. Kat dunia Asyah dapat istana, tapi dia tak seronok. Tapi dia sedar dirinya tak ada 100% roh daripada Taurat, maka dia minta baitan, rumah sebuah. Fadaraballahu surah At-Tahrim. Lihat surah 66 ayat yang ke-10.
Wa daraballahu masalan lil ladzina amanu ata fir'aun isqalat rabbi ibnili indaka baitan. Asia dapat baitan, orang yang lebih daripada 4,000, 5,000 dapat baitan, rumah sebuah. Tapi kalau kurang daripada itu, 1,559 dia dapat rumah semedi. Tak apalah, dah baik. Jangan sampai hanya mendapat maljak ataupun tempat tinggal yang pondok saja, tak ada kebebasan, tak ada dindingnya, tak sekatanya. Itu diraih janji Allah pada orang yang beriman. Secara individu Allah berjanji siapa beriman dapat keamanan. Cara kumpulan, jemaah ke, karyah ke, taman, siapa beriman maka kami turunkan rezeki di langit, keluarkan daripada bumi. Dan bila alam barzah kubur kita, maka ada tempat tinggal bergantung pada berapa banyak Quran anda simpan dalam hati anda. Dan nanti kat syurga pun akan dapat juga tempat tinggal, lagi bergantung pada berapa banyak roh Quran yang kita bawa untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Terima kasih pada saudara. Seruan saya, harapan saya, terus dampingi Quran, bawa Quran dan hayat imani, teladani Quran, dan kira berapa daripada 6236 telah berada pada hati kita, dan berapa daripada 99 nama-namanya berada pada hati kita. Apakan sempitan masa, kesempatan ini tak lama, mungkin besok dah jalan, tu gunakan kesempatan yang ada itu. Akhiri pertemuan kita dengan doa yang terpenting, ana iman. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana ilahana habib ilaina iman zayyinhu fi qulubina wa karih ilaikal kufra wal fusuka wal isyan waj'alna minar rasyidin. Allahumma ina bil iman wa amitna bil iman wa amitna bil iman wa syurna bil iman wa adkhilna jannata ma'al iman. Allahumma arhamna Quran waj'alhu lana imama wa nura wa huda rahmah. Allahumma zakirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma jahilna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.